Marilah kita mendengar dan memahami amaran Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد. Yang bermaksud, adakah kamu tidak tahu, kamu tidak melihat, kamu tidak paham apa yang telah Tuhanmu lakukan kepada kaum Ad, penduduk Iram yang mempunyai bangunan-bangunan tinggi yang dipacok dengan tiang-tiang yang besar. Kaum Samud yang membelah bukit batu-batu yang pejal dijadikan bangunan kebanggaan di lembah negeri mereka. Kaum Fir'aun yang mempunyai pasak-pasak yang dipacak ke atas bumi, mereka semua melakukan kejahatan. Lalu Allah timpakan ke atas mereka azab, hukumannya. Dan Tuhanmu sentiasa memerhatikan apa yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Ayat-ayat ini mengesahkan kaum dan bangsa di zaman dahulu yang berbangga dengan tamadun kebendaan mereka, dengan mendirikan bangunan-bangunan tinggi, mendirikan bangunan-bangunan yang besar. Kaum Ad yang mendirikan bangunan pencakar langit, memahat batu-batu yang pejal untuk dijadikan tiang-tiang dan pasaknya. Kaum Samud yang membelah bukit, dipahat bukit itu dijadikan bilik-bilik dan ukiran-ukiran yang indah. Kaum Fir'aun yang mempunyai khemah, bala tentera yang ramai, khemah yang dikuatkan dengan pasak-pasak yang dipacak ke bumi, mendirikan piramid, kubur yang didirikan seperti bukit, disusun batu-batu yang besar untuk dikebumikan mayat-mayat Fir'aun yang meninggal dunia. Mereka berbangga dengan tamadun mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi dan hebat. Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa mereka adalah orang-orang yang zalim, orang-orang yang melakukan maksiat, yang melakukan kejahatan. Bukan sahaja menyalahgunakan harta yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, kufur terhadap agama Allah dan kufur terhadap nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan rakyat yang miskin, rakyat yang susah, meninggalkan rakyat yang memerlukan pertolongan yang masih ramai. Mereka hanya berbangga dan bermegah mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi. Bangunan-bangunan yang hebat adalah menjadi satu hikmat yang sangat besar. Walaupun dalam sejarah manusia ada rasul-rasul yang mendirikan kerajaan yang besar,
Di antaranya Nabi Sulaiman alaihi salam yang memiliki kerajaan yang disebut oleh Allah la yanbaghi li ahad, yang tidak saja bagi seseorang pun. Kerajaan yang menguasai manusia, yang menguasai jin, yang menguasai binatang-binatang yang liar, burung yang terbang di udara, yang mempunyai mukjizat, mendirikan pembangunan kebendaan yang sangat hebat. Semua tanda-tanda kebendaan yang dibangunkan oleh Nabi Sulaiman alaihi salam dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kesan dan bekas sedikit pun. Yang ada kesan dan bekas ialah bangunan-bangunan kaum 'Ad, kaum Thamud, kaum Firaun yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tembok besar di China dan bangunan-bangunan yang lain, semua tamadun kebendaan ini didirikan dengan memaksa rakyat membayar cukai yang mahal, memaksa rakyat menjadi buruh-buruh paksa. Ada di antara mereka yang hidup dalam keadaan menderita, mati kelaparan. Kerajaan dan pemerintahnya berbangga dengan kemajuan kebendaan. Di akhir zaman, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab pertanyaan malaikat Jibril yang bertanyakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Akhbirni 'anis sa'ah." Khabarkan kepada aku bilakah berlakunya kiamat. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mal mas'ulu 'anha bi'a'lama minas sa'il." Bukalah orang yang ditanya lebih tahu daripada orang yang bertanya. Apabila malaikat Jibril berkata, "Akhbirni 'an amaratiha." Khabarkan kepada aku apakah tanda-tanda hampirnya kiamat yang membawa kemusnahan dan kehancuran kepada dunia. Di antara jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah, "Antara al-hufat al-urat al-'alat ri'a asy-sya yatatawaluna fil munya." Kamu akan melihat berlakunya orang-orang yang dahulunya berkaki ayam, tidak memakai kasut. Orang yang keadaannya bertelanjang kerana tidak ada pakaian dengan sebab kemiskinan, kepapaan. Gembala-gembala kambing yang hidup dalam keadaan susah, tiba-tiba mereka berebut dan berlomba-lomba mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi, menunjukkan bahawa di antara tanda akhir zaman yang menghancurkan dunia apabila adanya orang-orang kaya yang diberi kemewahan. Mereka berasal daripada orang-orang yang hidup di padang pasir yang kering, yang hidup di kawasan yang jauh. Ada yang tidak pernah kenal kasut kerana kemiskinan, yang tidak mempunyai pakaian yang cukup, yang hanya memelihara kambing dan memelihara binatang-binatang pemeliharaan yang hasilnya tidak banyak. Tiba-tiba mereka mendapat kurnia kekayaan, rezeki yang diberi oleh Allah. Mereka menjadi leka dan lalai dengan kekayaan itu. Mereka berbangga dan bermegah untuk mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi, berlomba-lomba untuk meninggikan bangunan-bangunan yang tinggi, untuk menunjukkan kekayaan dan kemegahan harta benda mereka. Bangunan yang tidak cukup penduduknya,
yang tidak cukup orangnya, sedangkan di atas muka bumi masih ada orang-orang yang tidak cukup makannya, yang tidak cukup pakaiannya, yang tidak cukup gajinya, yang tidak cukup pendapatannya, tetapi mereka yang berkuasa dan orang-orang kaya yang bersama dengan orang-orang yang berkuasa ini mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi. Benar apa yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita melihat negeri-negeri Arab yang kaya dengan hasil minyak, hasil gas, mendapat kekayaan yang besar, tidak tahu menggunakan duit yang banyak. Padahal masih banyak di negeri-negeri orang Islam mereka yang bangsat dan tanpa kedana, mereka yang memerlukan pertolongan, yang memerlukan bantuan, tetapi mereka yang kaya dengan duit minyak ini berlomba-lomba mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi. Dan penyakit ini melarat kepada kebanyakan negeri Islam, termasuk dalam negeri kita sendiri, meninggikan bangunan-bangunan yang tinggi. Dan di sana ada rakyat-rakyat yang jahil dan bodoh yang menyatakan inilah tanda kemajuan kita, inilah tanda kehebatan kita. Inilah cakap mereka yang jahil dan bodoh. Kehidupannya sendiri pun tidak senang, berbangga dengan pemimpin-pemimpin yang menyalahgunakan harta yang diberi oleh rakyat. Ini adalah satu kemungkaran yang sangat besar, kemungkaran yang wajib dicegah oleh umat Islam yang memahami dan mengertinya. Sekiranya kita tidak mencegah kemungkaran ini, kita reda dengan kemungkaran ini, maka kita boleh bersama dengan mereka yang melakukan kemungkaran ini. Dibimbangi apa yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, yaghsu jayshunil Ka'bah fayukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Ada satu rombongan bala tentera yang besar yang ingin menghancur dan menyerang Mekah, menyerang dan menghancur Mekah. Lalu mereka dihapuskan dengan ditelan bumi yang awal dan yang akhirnya. Semuanya dibinasakan oleh Allah. Lalu Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha bertanyakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswa'aquhum?" Bagaimana boleh dibinasakan ditelan bumi semuanya, yang di hadapan dan yang di belakang, padahal di sana ada orang-orang pasar, orang-orang yang berniaga kecil, yang tidak tahu apa, yang tidak bersalah. Mengapa semuanya ditelan bumi? Jawab Nabi SAW, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'atsu ala niyyatihim. Dibinasakan semuanya, yang hadapan dan belakang, termasuk orang-orang pasar yang ikut sama, akan dibinasakan oleh Allah. Kemudian Allah membangkitkan semula di hari kiamat dengan niat masing-masing, menunjukkan bahawa kita diharamkan meredai kemungkaran yang berlaku. Seboleh-bolehnya mencegah kemungkaran yang berlaku. Jangan kita menjadi manusia-manusia yang bodoh. Sudahlah jahil, yang jahil murakab, yang tidak sedar dirinya jahil, berbangga kononnya kemajuan negara ialah banyaknya bangunan-bangunan yang tinggi. Ketahuilah Allah memberi amaran bahawa mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi bukannya kemajuan tamadun manusia, tetapi ia adalah pendahuluan untuk dihancurkan tamadun manusia, menandakan kelekaan
dan kelalaian mereka. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul 'iqab. Dan takutlah kamu akan bencana yang tidak hanya menimpa orang-orang yang zalim sahaja, dan ketahuilah sesungguhnya Allah itu sangat keras balasannya.